Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Murni daripada Klinik Siti. Okey, ni soalan orang kata soalan sekarang tengah famous lah. Semua orang sibuk sekarang kan minum apa doktor nak sebut pun tak reti sebenarnya. Boba tea apa yang manis-manis tu lah. Doktor personally memang tak pernah usik langsung minuman tu. Sebab minuman tu sangat-sangat manis. Dan macam doktor selalu bagi tahu, manis adalah tidak elok untuk kesihatan anda. Kalau macam doktor kan jaga orang pregnant kan, doktor memang tak bagi diorang minum. Sebab kandungan gula yang tersangat tinggi menyebabkan nanti anda akan mendapat bermacam-macam penyakit. Macam doktor pernah bagi tahu sebelum ni, kalau ada ingat lagi, apabila kemanisan darah dalam kita tinggi, imunisasi kita akan rendah. So penyakit senang nak datang. So sangat senang conclusionnya. Boleh nak minum, tetapi jangan orang kata ya, kalau benda viral ni kan, dia macam setiap minggu nak pergi minum benda tu. Bagi doktor tak perlulah, okay? Kalau dah rasa sekali tu dah, just nak rasa je. Okay, so kalau orang tanya rasa macam mana, okay dah tahulah, dah cukup. Sebab minuman tu memang tidak sihat. Okay, elakkan. Okay, thank you.